Oke, okay, selamat petang. Assalamualaikum pada semua. Okey, kita teruskan lagi sesi santai sembang kita pada hari ini dengan dua sosok yang kita jemput khas. Okey, untuk berbicara tentang topik yang uh, kita rasa sangat-sangat diperlukan dalam keadaan dunia hari ini uh, living in dangerous time or turbulence time kan cara globalnya dan dan domestiknya bagaimana kita kata seni itu pada akhirnya boleh menjadi satu kuasa yang kuat untuk mengubah dan juga kita ada beberapa uh, pendedahan uh, tentang kerja-kerja kemanusiaan yang amat diperlukan terutama menolong negara-negara yang helplessness kan yang tidak dapat kita bantu ini adalah sebahagian daripada kita punya sharing pada event yang akan berlangsung pada Januari nanti 5 dan 6 iaitu Tamasha Anak Muda Anjuran Luncai Emas aa, Di mana mempunyai beberapa elemen Antaranya persembahan, marketplace, aa, tentang muzik okay. Bertamasha lah So hari ini kita juga akan share aa, Beberapa perkara yang saya rasa vital lah penting lah, Untuk kita dapat pendedahan Dan memang kita selalunya cenderung untuk berkongsi Mungkin naratif yang berbeza Atau cerita-cerita yang tidak diangkat lah ke dalam mungkin media-media yang lebih arus perdana tapi benda tu memang sedang berlangsung lah. Antara topik yang kita cuba cover ialah nilai kemanusiaan dalam seni. Okey, saya akan kenalkan panel kita yang hampir dengan saya, sahabat saya dari band Pita Hati. Okey, salah satu band yang bernaung di bawah label Luncai Mas. Pengubah lagu, pemain pelbagai jenis alatan muzik, pembuat lirik dan produser konsert Banyaklah dia. Dan yang kedua, kita panel kita kedua saudara Hafiz dari Mercy Malaysia satu badan NGO non-profit -non yang banyak telah lama berkecimpung dalam dunia-dunia kemanusiaan, voluntary humanitarian, ke negara-negara yang bergolak tak kira dari segi perang, bencana alam, juga pendidikan. Saya rasa menarik untuk kita dengar info-info first hand lah. Aa, dari wakil mersi kita saudara Hafiz aa, berkaitan dengan tersebut dan dan lebih penting bagaimana kedua platform ini seni mungkin muzik dapat digabungkan dengan dengan kerja-kerja kemanusiaan yang kita tengok lama dah kalau di kalangan artis-artis barat berkecimpung malah saya rasa menjadi salah satu trend di mana setiap artis ingin diasosiasikan dengan gerakan-gerakan yang Membuat kerja-kerja amal lah kita kata membuat kerja-kerja amal okay mungkin itu sebahagian daripada tanggungjawab sosial mereka dan sebahagian daripada rasa kemanusiaan yang yang tinggi. Jadi ilham kita tengok selalunya dalam dunia popular culture lah kita tak kita mungkin kita tengok keluar negara lah sekitar mungkin tujuh an dulu ada ada gerakan gerakan hipis kita katakan. Hmm itu berlaku kerana penentangan sebilangan orang seni terhadap perang Vietnam yang berlaku di mana kerajaan United States ketika itu membuat kerahan tenaga menghantar mereka-mereka yang tidak terlatih okey pergi ke Vietnam. Vietnam ni dia perang gerila kita katakan dan mereka kalah. Mereka hanya menang dalam filem Rambo je. Ya. <laughs> okey. Okay. Jadi uh, kemudian berlaku satu mungkin gerakan budaya yang kita katakan hippies. Hmm. Dan untuk dia tarik crowd tu, hmm. dia panggil pemuzik. Okay, mungkin tiga, tiga hari, tiga malam saya kalau tak silap saya di tempat tu lah. Ketika itu pemuzik semuanya um, berhimpun, menyatakan sokongan, memberi satu statement, mengkritik dasar luar Amerika yang menghantar anak-anak muda. Saya rasa mungkin satu per tiga daripada anak muda lah ke sana. Dan akhirnya mereka balik, mereka diabaikan tu dia kata veteran perang. veteran perang. Dia ada kesan trauma perang, dia putus kaki, putus tangan. Eh kalau kita tengok selalunya band music bagaimana kesannya dalam kemanusiaan isu-isu kemanusiaan. Besarnya pengaruh yang mereka mampu buat. Porren uh, ada sebut tentang gerakan hippies. Hmm gerakan apa kalau dipanggil Tutu macam-macam lah nama Hip, hmm. Hippies Orang, orang gelar orang-orang ha. dia Hippies kan ha. Yang menghidkan peace Haa. <laughs> <laughs> dia yeah. apa Generasi orang panggil Flower power Semua dia nak ha, sama damai. Ha, damai Kalau kita lihat dari situ ha, Dia macam gerakan hippies ni Dia, dia ada juga Sebenarnya Berkaitan dengan Maksudnya Didorong oleh Minat dia orang ni Terhadap hmm. Waktu tu mungkin Puisi tu Hmm dia panggil apa The Beat Poets Beat punya Poets, ni. Dia yeah, penulis, penulis yeah, yeah. yang yeah, yeah. waktu tu kira macam itu dianggap dia cool lah ha, yeah. waktu tu. Contoh macam Jack Kerouac, Jack ha, Kerouac. Ha, Bob Dylan sendiri. Bob Dylan ha, tu ha, um, itu antara influence ha, uh, John utama. John Bass. Ha, mm hmm. John Buzz, mm. yes. Macam perang ni kan. Hmm. Yang yang saya nampak lah daripada generasi tu. Perang ni dia menghasilkan banyak benda yang mungkin bila yang mana terlibat dengan perang tu betul-betul yeah. terlibat dengan perang tu dia dia mendapat kesan yang macam yang buruk lah, dia ada trauma yeah. dia ada ni kan psychological ha. trauma ya yes, psychological hmm. ke atau physical dalam, trauma ya ha, kan. yeah, betul tapi kalau daripada sudut orang-orang uh, seni lah, seniman ni hmm. waktu tu lagi lagi yang generasi baru sikit ya hmm. kalau kita lihat pada Jack Kerouac ni semua hmm. dia dia Kat ke belakang dia sebelum nah, sebelum 50 tapi diorang ni yang menjadi rujukan. Yeah. Kan rujukan kepada generasi waktu tu. Seniman-seniman hmm. waktu tu dia mengambil inspirasi sebenarnya. Dia nak dia cuba rasa apa yang berlaku. Hmm. Walaupun orang sendiri dia mungkin dia, tak pergi perang. Empathy. Ah, dia empathy. empathy. Daripada yeah. empathy tu hasil hasil terhasil karya-karya waktu tu. Yeah, yeah. Kan. Jadi macam generasi hippies 60-an, 70-an, 60-an lah dia di sebenarnya hmm, start 60-an 60 60 tu kan. 60 oh. Ya yeah, macam John Lennon ke yeah. Beatles, dia oh. tak pernah pergi perang. Yeah. Tapi macam mana dia orang boleh buat lagu tentang perang. Hmm, Peranan seniman situ kebanyakan waktu tu diorang protes. Protes. Ha, dia orang protes. protes. Ada protes. Hmm. Protes pasal banyak yang dipanggil. Dipanggil macam paksaan lah yeah, untuk pergi kerahan, berperang. Kerahan. Ha. Perahan. Besarlah jadi message semua tahu kan orang ambil tahu lagi-lagi ha, bila orang-orang macam John Lennon ni ya yeah, pengaruh kuat dia, dia yang menyebarkan ah ha, message anti perang anti perang, perang. Yeah. itulah peranan-peranan seniman waktu tu banyak untuk menyebarkan apa yang dia orang empathize tentang hmm. peperangan tu ha, tentang isu tu tentang sebenarnya dia kemanusiaan tu hmm. tentang isu kemanusiaan lah. orang yang di di apa dipanggil perang apa dengan paksaan hmm. balik trauma kan jadi diorang nak memprotes keadaan okay. tu terhasillah karya-karya Blowing dia, dia, in the ha, Wind ha, dia, ha, betul the, the Time They Are Changing yes ha. uh, uh, macam Bob, uh, Bob ha, Dylan, ha, Dylan Bob Dylan maksudnya ketika tu Bob Dylan menulis uh, The Time They Are Changing tidak ada satu perkataan war pun dalam tu ha. tapi tetap diangkat sebagai anthem anti-perang betul Kan? jadi hmm. kita kata seniman ni dia dia do dia parts dalam memberi kesedaran Senaran. memberi menghantar mesej dan mereka ni terlibat dalam seni yang melawan bukan seni membodek kan betul ha, seni yang melawan okey so dia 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 memang saya rasa perananannya amat besarlah dalam dalam terutama dalam kerja kemasyarakatan okey hafiz kalau kita tengok kan contohnya eh okay, NGO gerakan kita kata yang yang Woodstock tu lah Hippies tu dia hasilkan Woodstock kan dia tidak ada NGO tapi yang NGO mungkin kita tengok yang agak terkenal dalam popular culture ialah Life Aid. Life Aid kan, Life Aid. Uh, mereka memberi kesedaran kepada barat tentang kebuluran di utopia ketika itu kan. Buat live seluruh dunia ni kan. Okey mengutip berapa juta lah kalau kita tengok masa tu sekarang ni jumlah tu kecil lah kalau masa sekarang tapi masa tu tu buat live seluruh dunia semua bergabung ambil semua A-lister punya yang terlalu kuat pengaruh dia untuk, untuk buat kan. So saya rasa foundation tu masih ada sekarang di mungkin dijaga oleh DSE dia, dia pun ada lagi kan. Jadi bagaimana rasa terutamanya peranan Messi mungkin 20 20 tahun lebih dalam dalam scene ini kan. Aa, dengan tumbuhnya banyak NGO NGO yang aa, ke arah itu. Ada setengahnya select, selected aa, yang ni dia isu timur tengah saja ada yang isu mungkin macam kasih tentang domestik kan domestik. domestik sendiri pun terlibat juga kan. Terima kasih Pak uh, ha. Mungkin sebelum saya jawab uh, tentang mesti Malaysia hmm. kan. Uh, mungkin saya boleh jelaskan sedikitlah hmm. foundation tentang kemanusiaan. Yeah, yeah. Dan menyambung apa yang Ilham sebut tadi kan hmm. macam mana mereka terinspirasi. Hmm. Mungkin sebelum terinspirasi tu ada kesedaran. Hmm. Contohnya tadi uh, Ilham ada sebut uh, the bitnik generation yeah, yeah. kan. Bit generation. Kalau tak ada kesedaran dan pengetahuan Pencetus. tentang sastra tu. Hmm. Tidak mungkin akan ada inspirasi kan. Yeah. Jadi kalau kita ambil konteks semasa itu, um, mungkin dengan minat kepada keilmuan ataupun kepada cabang-cabang tertentu seperti sastra atau seni. Hmm. Sendi, yang menyebabkan mereka membaca dan mengetahui lebih dalam, hmm. Jadi terinspirasi dan mencetuskan gerakan. Hmm, yeah. So I think that's the flow lah. Hmm. Dan uh, sama juga dalam bidang kemanusiaan. Eh. Dia bermula it's human instinct untuk membantu manusia. Eh. Mm. Tetapi bagaimana dia menjadi satu movement? Jadi dalam konteks kerja-kerja um, kemanusiaan kontemporer, mm. mungkin saya boleh ambil contoh um, satu sosok bernama Henry Dunant um, yang membentuk sebuah movement mm. yang sekarang kita kenal sebagai um, the International Federation and mm. Uh, confederation of the Red Cross movement. Yeah, Red Cross. Bukan sabit lah. Yeah, yeah, yeah. yeah. Man sabit mega. Hard. Bagaimana beliau me menjadikan kerja-kerja kemanusiaan ini sebagai satu gerakan masa. Hmm. Dan sudah pasti benda itu tercetus dari pembacaan keadaan semasa. Yeah, yeah, yeah. Diperkuat dengan ilmu-ilmu lain lah. Ilmu medical, yeah, ilmu yeah. logistik, teknikal hmm. dan sebagainya. Hmm. Jadi Mesin Malaysia ini pun tercetus lebih kurang begitu juga hmm. disebabkan oleh sebuah sosok yang saya saya anggap dan ramai yang anggap kalau dalam Mesin Malaysia ini sebagai ibu lah ibu. Yang, hmm. yang, yang yang founded Mesin Malaysia yeah, yeah, di yeah, tahun sembilan yeah. kerana gerak hati beliau yang cukup kuat untuk membantu yeah, yeah. tetapi disebabkan oleh tak tercapai uh, niat dia itu nak nak membantu melalui organisasi yang sudah hmm. ada lah international hmm. organisation tapi sebab tak tercapai uh, dan anak dia sebut, "Mum, you are a doctor. Why hmm. don't you do something? Yeah, yeah, yeah. Sembilan patah perkataan je. Hmm. So, sebab anak cakap kan, dia, ter dia mungkin tersentuh. Dan dia buat Mesin Malaysia ni. Yeah. Yang mungkin bermula sebagai sebuah gerakan yang uh, volunteer. volunteer. Yeah, backpack, kumpul duit yeah. sendiri. Hmm. Dan setelah 24 tahun, menjadi sebuah gerakan yang diurus secara profesional. Lah. So, saya rasa itulah cerita dia. Hmm. Tapi satu lagi perkara yang lebih penting adalah untuk memahami um, sebab kerja-kerja kemanusiaan ini juga dilandasi oleh prinsip yang kuat. Hmm. Uh, kalau tadi saya sebut pasal perasaan minat atau ingin tahu terhadap keilmuan ataupun yeah. pembacaan terhadap konteks, sesuatu konteks atau situasi. Yeah. Untuk memungkinkan kerja-kerja kemanusiaan ini dijalankan dengan dengan amanah, dengan sebaik mungkin ya. hmm. So satu dunia ni, um, the humanitarian uh, sector ni dilandasi prinsip, hmm. the humanitarian prinsip hmm. uh, iaitu ada empat lah, uh, satu is humanity, hmm. kemudian uh, neutrality, dia harus neutrality. neutral, neutral. Yeah. independent, bebas. bebas dan impartial, tidak boleh mengambil side, tak boleh, bias. Tidak ha. boleh hmm. bias dan dia melakukan kerja-kerja tu berasaskan keperluan Uh, sama so, yeah. tanpa mengira warna kulit yeah. agama politik yeah. Yeah. Tanpa dan tanpa syarat. Tanpa syarat. Tanpa syarat. So, empat menerima ni adalah, tanpa syarat. Menerima tanpa syarat. Hmm. Jadi empat prinsip inilah yang kami pegang. Hmm. Dan saya seru kawan-kawan uh, NGO lain yang yang mempunyai niat baik untuk bergerak uh, hmm. untuk demi nama kemanusiaan ini hmm. uh, untuk mendalami juga prinsip-prinsip ini. -prinsip ya. Dunia ini menjadi lebih teruk apabila bukan ramai orang jahat kan orang baik tidak berbuat apa-apa kita tengok apabila berlaku perang ataupun uh, apa ni uh, bencana alam kita tak tak boleh sekadar mengharap government uh, apa ni sahaja untuk membantu okey kadang-kadang dia setiap negara dia dah choose side dia punya sekutu-sekutu dia kan so NGO NGO inilah yang yang merentasi uh, sempadan tak kira warna kulit nak tengok yang cerah ke yang gelap sebelum memberi uh, bantuan Yang lapar tu manusia yang lapar bukan orang kulit gelap ke kulit cerah yang lapar kan. Yeah. So dengan tumbuhnya NGO-NGO ini, dia kita rasa kadang-kadang mereka lebih berkesan. Mereka berada di field, tahu apa yang betul-betul berlaku dan sasarannya terus sampai sampai di situ kan. So Ilham, kalau kita tengok um, kebanyakan seni ini, seni ini dia, dia kita anggap sebagai satu tool ataupun platform lah untuk menyatakan sesuatu jika muzik tanpa lirik hmm. it's okay orang, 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 boleh dengar lah okay, dan kemudian orang akan masuk lirik tu dan lirik itulah sebagai pernyataan tak kira lah start dah, mungkin daripada blues kan, yang nak cerita kesusahan hidup jazz kelak-kelak downtown di, di, di di New York tu tentang macam kita tengok La La Land tu kan tentang hmm. yang struggle power tu struggle hmm. tapi kita menceritakan tentang keresahan hidup kan apa apa yang kita nak cerita dan lebih besar kita tengok tadi lah. Tadi pun kita ada sentuh dalam mungkin dalam siri sebelum ni itu tentang the big generation lah satu hmm. gerakan sastra yang akhirnya berubah menjadi gerakan budaya. Hmm. Bagaimana Allen Ginsberg berada ah. di, di dataran bercerita tentang perang uh, mengkritik dasar dasar luar. Kita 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 sebut dasar luar US itu kan US ramai juga yang tidak setuju. Hmm. Okey jadi dan munculnya seniman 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 ketika itu yang yang membuat karya-karya yang sama ada puisi maksudnya kita boleh bayangkan satu puisi itu menggugah dunia lagu imagine contohnya kan lagu imagine ditulis dengan piano putih saja <laughs> ha, tapi dia dah jadi enemy of the state nombor satu John Lennon kan lagi lah Bob Dylan hmm. berapa banyak blood on track apa semua lagu dia kan memang bercerita tentang kritik sosial ha, mengkritik dasar kan dan saya rasa di Malaysia pun kita tak kurang cerita sebegitu. Cuma kita lebih subtle dalam yeah, yeah. menyampaikan kan. Understatement. -hmm. -mm. Nak bercerita tentang perang, mungkin tak ada satu pun patah perkataan perang kan. Nak berceritakan mm -mm. tentang uh, kegalauan jiwa kita pun tak, tak ada kan. Tapi ada the, the uh, sifat empathy itu selalunya ada kan. So, sebagai seniman kan, apabila buat tu memang... Mesej tu memang terang-terang nak sampaikan ataupun secara berlapik ataupun didorong intern ketika tu orang sekarang ni orang cerita tentang lagu Palestin. Kita uh -huh. kita kena buat kan. nah, sebab saya rasa sebelum ni Malaysia, uh, Malaysia, kita ada contohnya lagu Rantai daripada Wings. Mm -mm. Juga ditulis oleh Emnasi pada tahun saya rasa sekitar awal 90-an. Rantai ini bebas kala bebas Mandela, bebas Palestin masa tu Mandela berhadapan dengan Apatik Afrika kan dasar apartheid apatik kan. Sama je Apatik sekarang dengan Israel pun dah jadi satu negara fasis apa hmm. seperti kan. So bahawasanya seni ni di, di Malaysia pun kita tidak tidak kurang seniman-seniman yang uh, menyatakan suara kan. Bagaimana sebagai pita hati sebagai band barulah, okey. Sekarang ni ledakan maklumat menyebabkan orang ambil tahu. Tak apalah kita kira seasonal ke ataupun tapi sikap ambil tahu tu kita kita ni eh? kerana Malaysia ini pada asasnya dia mempunyai satu rasa yang sama je. Kan? Cuma kemampuan ada yang boleh ke sana macam mesti dia boleh sampai ke dalam negara tu kan bagi sendiri kan ada yang selemah-lemah mungkin doa kan maksudnya dari segi tindakan lah tapi that Betul. is the biggest ni kan okay, macam mana rasa tu sebab ok bila nak mencipta lagu-lagu hmm. yang bertema kemanusiaan ni kan pendapat saya sendiri bila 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 buat nak nak membuat tu hmm. dia adalah satu beban yang besar dan dia satu tanggungjawab tu hmm. untuk saya. Hmm. Sebab benda tu sangat kalau daripada sudut pengkarya tu kita kita ni cenderung untuk untuk pergi lebih mendalam. Hmm. Contoh kita cerita tentang bukan surface sajalah, surface saja ha. tentang benda-benda luaran. Yeah. Sabar. Yeah. Macam mana kita nak nak visualkan sabar tu pada orang-orang yang dengar. Yeah. Macam mana kita nak visualkan Dia bila kita cakap tu Dia jadi sekadar Cakap lah ah, tak, kan? tak kuat lah Dia, punya dia tak, ah, kuat. tak kuat Kan Sebab kita Bila kita berkarya ni ialah macam pengkarya pun Dia ada masing-masing punya Level dia macam man manusialah. manusia lah Manusia ni dia ada masing-masing level ni. punya tahap ah, pemikiran ah. Jadi kebiasaan contohlah macam Dia ada yang yang terus yang, kata terus. Ah ha, dia terus ha, ha. terus. Apa ha. yang berlaku? straight, straight, forward. straight forward. Dia yeah. dia terus cerita mm. kan dalam karya dia. Yeah. Tapi ada juga yang isu tu sangat berat. Ya. Yeah. Dia tidak boleh sentuh surface dia sebab yeah. surface semua orang dah sentuh. Ya yeah, ya. Yeah. Hmm. Kan. <laughs> dia dia kalau ha. kita tengok tahap kepekaan seorang sembang ha. itulah. Dia, dia dah jadi mm. macam kita ni menganggap benda tu mudah aja. Ya. Yeah. <laughs> <Yeah>. mm. <laughs> sebab tu macam bila buat lagu tentang kemanusiaan tentang ni dia mesti menyatakan sesuatu yang agak mendalam. Hmm. Walaupun kita tak boleh kita, kita mustahil untuk kita rasa apa yang dia, dia rasa. rasa ha. Tapi kalau kita cakap sabar eh. Ha. Eh aku selama ni tak tak ha. sabar ke? Ha. Yeah, ha. kan? Ya. Yeah. Oh, not enough. enough sebenarnya ha. ayat tu <laughs> ayat tu sabar, doa apa tu ha. memanglah yang paling tinggi tapi ha. Ha. apabila di, diceritakan selalu dia jadi kehilangan makna. Betul. Ya. Yeah. Dan hmm. Macam ni lah, saya teringat satu uh, ada satu daripada daripada hadis lah, hmm. cerita tentang perang ni kan. Yeah. Saya tak ingat uh, isi penuh hadis tu, tapi dia menceritakan tentang perang yang lagi satu. Hmm. Dia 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 kata dia berjaya melawan ha. dia bawa balik dari perang atau ya, ya, something ya. macam tu. Hmm. Dan dia kata oh perang yang mana? Hmm. Perang melawan hawa nafsu. Ya, ya, ya. Itu yang itu lebih layer layer lebih dalam. Itu ya. Yang lebih dalam itu yang lebih kuat. Hmm. Ah ha, kan. Mungkin saya rasa balik daripada perang badai gitulah. Ah ha, kan. Ha, ha, dia ya, ada ha. kan satu ni kan. Hmm. Perang lawan hawa nafsu. Ha. Maksudnya perang yang luar ni sebenarnya bukan yang paling besar. Ya. Hmm. Ha berperang dengan diri sendiri <laughs> tu, ha. sifat itu tak dia. peka sifat <laughs> tak mengapa ha. nah kan, ha. itu itu lebih-lebih kita kata lebih susah kan lebih susah. susah jadi bila kita ceritakan contoh benda bila bila kalau dah kalau daripada sudut ugamalah hmm. macam itu kan hmm. jadi mudah ke untuk kita cakap eh sabar hmm. kan apa-apa pun kita kena sabar hmm. susah ya yeah, yeah. <laughs> jadi bila kita sebagai pengkarya ni takkan aku nak cakap gini je kan hmm. benda ni tak benda ni tak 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 cukup membantu sebenarnya hmm. kan apa yang kita nak kita hmm. sebab kita bila kita buat lagu ke kita buat benda ni akan kekal eh kita nak buat orang tu rasa ha yeah. sampai, kan? ha, tak sampai. rasa betul mana hmm. tu rasa tu? Point tu rasa tu. Point tu. Hmm. Okey, macam contohnya Hafiz, macam sekarang lah kita tengok kan. Uh, kita anggap in trend lah, tengah, tengah trending lah kan. Iaitu tentang pergolakan di Palestin lah. Di Palestin. Saya rasa dia sebenarnya dah banyak tahun lah kan. Kita ada daripada 40-an, ada tahun 70-an ada nakba pertama kedua kan lepas tu ada gerakan intifada berlaku kan setengah-setengah orang melihat itu dari sudut agama lah maksudnya mereka seagama dengan sebut sedangkan banyak lagi isu, -isu isu yang besar juga contohnya macam kebuluran tapi dia kurang disentuh jadi saya rasa contohnya Peranan Messi tadi yang menyebut bahawasanya empat prinsip utama itulah bebas, tidak mengambil pendekatan pilih kasih lah kita kata saya rasa dia panggil prinsip itu memang betul-betul akan menjayakan mungkin kita kata dunia tanpa sepadan, dunia tidak melihat ras, dunia tidak berdasarkan agama kan. Adakah Hafiz pengalaman sebelum ni yang kecontohnya yang berlaku di Asia besar mungkin tsunami. So ada ada turun ke sana sendiri untuk untuk tengok yang lebih besar sebelum kita sentuh mungkin juga dah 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 ke Palestin sebab sekarang ni isu Palestine kan. Yeah. Semua orang kira jump itu bandwagon lah. Yeah ada kutipan untuk Palestin, konsep untuk Palestin, semua benda untuk Palestin kerana itu sentimen terutama orang Melayu kita ni memang memang kuatlah dan benda tu berlaku pada tahun 2022 pembunuhan pembunuhan yang direct lah kira lah kan mass killing lah pembunuhan secara berleluasa sebahagian besarnya kanak-kanak kan kanak-kanak kerana -kanak -kanak -kanak, Gaza tu katalah 1.2 juta kan lebih separuh tu kanak-kanak mungkin 400 ribu tu kanak-kanak kan kita tengok kadang-kadang dia berlaku seasonal je trend trend kan semua semua orang nak nak cerita it's bad goal tetap nah, berlaku ya. kan tapi pada hakikatnya sendiri itu, terutama pada NGO yang buat kerja tu kan kita tengok daripada video tetap percikan darah you pergi darah tu kena kat baju maksudnya kan selalunya apa yang digambarkan dalam media tu tak media media ni kita tahulah dia di own, funded by orang, orang tertentu kan so dengan ada media-media independen ini kan dapat sampainya berita tu bagaimana sebenarnya tentang apa yang berlaku sekarang tentang kerja-kerja kemanusiaan adakah uh, masa ini memang seasonal je time ini memang katakanlah kita buka tabung yeah. banyak kan derma sebelum subuh paling yeah. paling bermanfaat <laughs> ha, Semua hari Jumaat masuk kan tapi pada ketika sepi lah sepi sebab funded memang nak funding tu memang perlu sentiasa <laughs> sentiasa ada lah kan kos-kos kos besar kan kos besar Lagipun non-profit betul kan maksudnya dengan enam perkataan kita kata oleh ibu tadi tu akhirnya yeah. mengubah dunia kalau kita tengok pun yang menang nobel contohnya Madre Teresa dia punya kerja-kerja kemanusiaan yang tadi yang buat red cross kan yeah. semua betul titik telak bukan daripada duit betul. nak cerita duit memang memang tak adalah betul. tapi rasa kemanusiaan yang tinggi kan macam mana rasa dengan apa yang yang berlaku ini is a, is a move in a positive way or tadi ada sebut sebut tentang tsunami Aceh yeah, yeah, saya yeah. sendiri um, sebenarnya bermula keterlibatan saya dalam kemanusiaan ini sebabkan itulah. Yeah. Jadi waktu tu masih sangat muda lah. Uh, diberi kepercayaan kesempatan untuk membantu di sana. Pergi sendiri uh, ke sana. Pergi sendiri dan Pada hari lah. ke berapa berlaku tu? Seminggu, dua minggu eh, lepas Tak, itu? tak, saya dah saya misi ke-6. Misi ke, -enam. Si ke -enam, Mungkin eh? dah bulan Januari betul yeah. lah. Hmm, tapi kesannya memang masih masih teruk. Masih teruk eh? Jadi disebabkan pengalaman pertama hmm. baru habis belajar dan mungkin kesan daripada pengalaman tersebut tu yang Sampai sekarang dia masuk lah Hmm. Jadi uh, tsunami Aceh itu adalah sebuah bencana kompleks. Hmm. Uh, dia bencana alam. Okay. Tapi pada masa yang sama kalau masih ingat eh sejarah uh, apa nama resistance daripada gerakan Aceh Merdeka yeah. menentang ataupun ya menentang kerajaan Republik Indonesia di mana kejadian tsunami tersebut regardless how bad it was hmm. dia memberi satu blessing in this guys yeah. di mana keamanan dapat dicapai yeah. uh, perjanjian Helsinki di diadakan di, dia di antara pihak GAM dan yeah. pihak uh, inilah negara kesatuan republik yeah. indonesia mm. so in in most disaster uh, sama ada di bencana alam ataupun krisis disebabkan oleh peperangan mm. ataupun uh, apa sajalah mm. situasi dia kompleks dan memerlukan pendekatan-pendekatan yang sangat khusus yeah. Dan salah satu pendekatan ini adalah diplomasi. Hmm. Uh, dan bila saya menggunakan perkataan diplomasi di sini, saya tidak bercakap dalam kedudukan sebagai seorang menteri luar yeah. atau sebagai uh, bearer of the office. Yeah. Tetapi bagaimana ke? pekerja kemanusiaan itu adalah satu, ataupun kerja-kerja kemanusia, uh, kemanusiaan itu sebagai diplomatic tool, salah satu diplomatic yeah. tool yang sangat efektif. Yeah. Dan agak-agak apa satu lagi diplomatic tool yang sangat efektif? kesenian. Kesenian. Kerana suara dia terlalu luas. Padu Dalam kerja-kerja kemanusiaan ada yang dilakukan secara langsung hmm. dan tidak langsung. Ya. Yeah. The direct action of course lah memberi bantuan, yeah, memberi bantuan, yeah. merawat dan sebagainya. Hmm. Tidak langsung contohnya kerja-kerja advokasi. -kerja hmm, advokasi. Kerja advokasi yang dijalankan oleh uh, gerakan kemanusiaan ni mungkin efektif. Hmm. Tetapi sangat jauh gemar dia tu kalau hmm. dibandingkan dengan karya seni. Ya. Yeah. Uh, baik visual baik uh, lagu hmm. ataupun simpanan lain, lain. Jadi di sinilah saya lihat perlu ada satu um, integration, lah, ya. jembatan, ya, hmm. lah, hmm. jalinan hmm. sebab kerja-kerja kemanusiaan -kerja ke ni kalau bagi ialah eh um, unfortunately or, or rather fortunately, Malaysia ni masih mudalah hmm. dalam dalam kerja-kerja kemanusiaan -kerja ke okay. ni. Yeah. Dibandingkan dengan negara barat yang mungkin dah dah terwujud uh, sejak ratusan tahun. Hmm. Lah. Hmm. But we are on the right track. Uh, Okey, kalau orang kata seasonal mungkin sebab the emotif ataupun the emotional attachment tu hmm. berbeza-beza. Yeah. so kami memahami perkara tu. Um, tadi ada disebut uh, krisis Palestin, krisis Gaza ataupun di West Bank uh, hmm. akan mempunyai emotional uh, factor yang sangat kuat yeah. didasari oleh mungkin satu visual dia tu sangat-sangat yeah. mengesankan-mengesankan. Satu lagi mungkin uh, keterkaitan dengan uh, agama yeah. ataupun mungkin kefahaman sejarah yang sudah sangat panjang. Yeah. Jadi disebabkan oleh kefahaman-kefahaman tersebut, sebaiknya kita menggunakan method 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 kerangka berfikir yang sama hmm. untuk cuba memahami konteks-konteks lain. Tadi hmm. contohnya Afrika hmm. ya. Hmm. Uh, rantau Afrika memang kita tahu hampir separuh tu bergolak tambahan henti lah. yeah. uh, ataupun rantau Asia Tenggara. Tenggara, ya. Yeah. Uh, ada juga di, di Myanmar masih yeah, lagi ada. Uh, berlangsung dan masih hmm. Malaysia uh, masih beroperasi di, di sana. sana yeah. hmm. uh, dan dan kalau kita faham eh konteks hmm. politik di Myanmar tu memang agak sukar lah yeah. untuk untuk mana-mana international NGO beroperasi. Yeah. Sangat kena, kompleks, Sangat kompleks. complex uh, sebab dia political ah, issue yeah, kan. Yeah. Tetapi sebab Malaysia alhamdulillah sampai sekarang ni masih berjaya mempertahankan that, that four principles. Yeah. So, kita diberi kepercayaan oleh the host country hmm. the, uh, the uh, pemerintah tempat yeah. baik dari kedua pihak yeah. um, so that is a diplomatic tool yeah, right? diplomatic. Hmm. dia kita kata perang berlaku apabila diplomasi meja bulat gagal, gagal. Ha, itu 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 sebab apabila perang kan dan dan kita tengok maksudnya seolahnya NGO terutama macam mesin ni dia, dah, dia dah bergerak macam government kan dia punya dia punya struktur dia apa semua kan dan dia buat kerja-kerja diplomasi kan dan kita tengok macam tadi yang yang saudara Afi sebut tentang aa, integrasi ataupun keterlibatan seni dalam kan kerana dipanggil apa the the eco the gema dia tu hmm. pergi jauh kan pergi jauh tengok aa, beberapa yang yang dibuat contohnya sekarang akan masih diingat dan dia kekal lah. okey dia kekal sama ada puisi aa, Osman Awam pun ada puisi dia tentang Palestin. Okey. Uh, lagu-lagu okey tentang Palestin tak kira lah daripada band yang mungkin nasyid di Malaysia okey ataupun daripada rock band pun kan pita hati sendiri ah ha, pita hati sendiri sekarang pun saya dengar sedang mengusahakan dan mungkin dah ada, dah siap eh, eh dah keluar dah keluar ah oh, <laughs> yang yang share kan okey share sikitlah tentang itu projek lagu tu nama dia kolaborasi dengan siapa apa lebih kurang tema <laughs> dia kan lagu tu judul dia di bawah langit manusia ya yeah. tu sebenarnya lagu tu takkan ada kalau Hafiz tak ada ya yeah. dan lagu tu sebenarnya dah lama hmm. dah lama dah dah lama di dah lama dibuat oh, okey okey tak di pernah dibuat. release tapi itu juga benda hal-hal apa bila ia melibatkan hal-hal kemanusiaan kita berhati-hati. Ya. Yeah. kita tak mau macam sekadar oh lepaskan jelah kan. Uh. Dia mesti ada impact. Betul yeah. ha, hmm. itu itu yang kita nak. Kita yang diperlukan sebab daripada impact tu hmm barulah ia menjadi sesuatu yang bermanfaat untuk hmm. manusia. Yeah. Hmm kan. Jadi dulu Hafiz dia approach hmm ini daripada yang krisis a uh, Palestin yang sebelum 2021. 2021. Ya. Yeah. Ha. Uh, waktu hmm. tu, mungkin waktu 20, tu tak sebesar ni. Sebesar ni ya. Yeah. Uh, ha, hmm. tapi kita dah kita uh, a jumpa, okey jom kita mari kita buat satu projek, hmm. satu hmm. satu lagu hmm berkaitan dengan ni. Hmm. Jadi waktu tu, oh macam oh ni satu macam penghargaan, penghargaan jugalah sebab yeah. kita tak pernah Yeah. tak pernah ada buat lagu-lagu yang berteraskan khusus, kemanusiaan, ha, tema yang tema yang, yang berusia, ha. Tak pernah. Walaupun lagu-lagu kita mungkin berkaitan dengan manusia, hmm. tapi ni sangat dia khusus dengan isu hmm. tu. Hmm. Jadi waktu buat tu, tapi waktu tu 2021 pun tengah COVID punya. Betul. Kan? Tengah-tengah ha, waktu waktu hmm. pandemik tu. Hmm jadi banyak itulah banyak faktor juga hmm. bila waktu waktu tu berlaku dia kalau kita tengok okey hmm. sebenarnya satu mungkin gabungan yang menarik kolaborasi hmm. di antara Pita Hati Lim Emas Mas dan Mercy. dan kerana kita berjaya mungkin message memasarkan hmm. masa kan, ME masa, kan, dia punya message tu kan hmm -hmm. selalunya mungkin orang ingat kerja-kerja Kementerian -kerja ni pack the bag Aka buka kotak makanan, pergi ke sana tengok kontena sampai di airport tu tu hmm. deliver kan. Tapi kita lupa bahawasanya setiap segmen terutama seni lah. Tak kira lah. Seni lukis dia ada cara penyampaian dia. Puisi dia ada lontaran pemilihan kata-kata. Dan saya rasa yang berjaya memecah barrier dalam seni yang terutama ialah, ialah muzik lah. Hmm. Music, kan. Kalau, kalau saya baca itu contohnya Brad Pitt kan. Brad Pitt terlibat juga. Banyak buat kerja kan. Dia hmm. kata dia jika diberi pilihan, dia akan pilih untuk jadi pemuzik. Hmm. Kerana dia boleh berkarya sampai tua pun. Sekarang ni untuk di Hollywood, dia mungkin 60-an tak adalah, tak, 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 jadi the hottest ni lah kan. ha, jadi, jadi muzik ni sebenarnya dia sangat powerful hmm. dan dan dia akan kekal. Dan Mercy saya rasa telah memainkan peranan yang tepat untuk dalam pop culture kan. Hmm. Apabila kita tengok, tak kira lah. Bookstore ataupun aitulah uh, apa ni live itu is a pop culture bagaimana budaya popular digunakan untuk menggerakkan masa betul. penyebaran uh, apa ni penyebaran info maklumat sharing tentang apa yang berlaku akan lebih didengar hmm. apabila di, di, di diletakkan orang-orang yang macam ni ke depan kan dan lagu dia kita kita agak is tidak ada tarikh tempoh tamat tempoh betul dia akan terus berkumandang mungkin Pemiliknya pergi meninggalkan alam ini dulu, mm -mm. tapi lagu tu akan akan terus bersuara. Ha, Jadi mak... mesti dia dia telah mungkin satu gabungan kan dan lagu tu rupanya dibuat dan disimpan menunggu waktu yang sesuai untuk keluar mm -mm. kan betul ha, dia macam timing dia tu sangat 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 kena kan? macam waktu proses buat lagu tu lirik mm. lah lirik yeah. tu yang sebenarnya yang lagi susah sebenarnya mm. nak ni. Belaku sikit lirik dia. Uh, Okay, first dia, ibu apa yang telah terjadi yeah. kepada langit kepada bumi mm. di kota ini mm. ibu di mana nuktahnya mm. kepada peperangan di antara kita ya yeah. lepas tu ada juga kod uh, macam ibu apakah semua ni mm. akibat dari dosa kita yang lalu Yeah, maksudnya apa ni mungkin daripada dia macam pandangan haa. pendapat seorang kanak-kanak kan? Betul, haa, itu ya. itu yang kita cuba nak ni sebab ada satu lagu saya agak terinspirasi dengan satu lagu Iwan Fals ya. Dia waktu tu dia menulis tentang bencana Galunggung, satu gunung berapi hmm. di hmm. Indonesia lah hmm. Macam mana kesan dia terhadap desa yang ya, terkesan, yang kena, haa, yang kena tu haa nama-nama lagu tu tolong dengar Tuhan, tolong dengar Tuhan ya. Yeah. Ha, dia macam satu dialog tu. Betul ya. Ha. ha. Dia bukan nak bererti dia tu hmm. mempersoalkan dia, dia tu tidak ada agama. Ya. Yeah, ha. Tu satu lagi dan benda ni sangat penting dalam menulis tema-tema kemanusiaan. Kadang-kadang kita kita mengaitkan kemanusiaan ini dengan agama. Ya. Yeah. Walaupun di dalam agama tu pastilah ada kemanusiaan ya yeah. tetapi hmm. di dalam konteks hmm. kemanusiaan ni hmm. kita mesti itulah benda tu sangat yeah. border uh, yang dia nipis. dia nipis ha. sangat ialah si sebab contoh perang ni semua hmm. tidak bererti orang Islam saja kan ya yeah, kena tapi hmm. kebanyakan cenderung untuk ke arah tu ke arah tu je yeah. oh ni agama ah. ni ini ah. adalah hal agama ha ah. itu yang keluar hal-hal benda lah, konspirasi teori yeah, lah, yeah, apa yeah, benda ya yeah, yeah. hmm ini just ha. so, <laughs> benda sifar kemanusiaan so, so, so kalau contoh sikit ha. tadi tengok ha. lirik tu eh ya, ha. tentang apa tentang dosa tu ha. apa ha. ibu adakah ini apakah semua ini akibat dosa kita yang lalu kita, ha. It, that's the power of lyrics lah <laughs> dalam dalam music kan uh, sebab dia ada subliminal messaging yeah kalau contoh kalau kita ambil one of the most pop, most popular uh, humanistic song yeah. imagine lah hmm. imagine hmm. berak Darat. Hmm, sampai hmm. orang pun mempersoalkan apa lagu pasal apa hmm. tak ada Tuhan ke yeah. apa. Ya, ha, Tak ada agama. Ha. Dalam konteksnya pula, yeah. dia ada satu subliminal messaging. Ini menurut interpretasi saya. Yeah. Kan. Hmm. Sebab bila pertama kali dengar lagu tu, saya saya tak bukan tak faham, saya macam mula-mula tu kurang setuju. Hmm. hmm. Kenapa ada isu uh, tentang dosa dosa lampau. Dosa lampau. Hmm. dosa lampau. Tapi kalau dilihat dari konteks yang lebih Terbuka, hmm. mungkin dosa yang ilham ni mungkin eh? nih yeah, interpretasi yeah. individu hmm. yang dimaksudkan oleh ilham tu adalah perbuatan-perbuatan yang menyebabkan terjadinya krisis hmm. yang tak ada kena mengena dengan hitungan dosa palestina. Yeah. Perbuatan ini hmm. mungkin boleh jadi tentang uh, ketidakperhatian kita terhadap alam sekitar, yeah. uh, ketidakjujuran kita. Man, we all know what happened, what is happening in Palestine is a double deal the result of a, the double dealing of the British dengan yeah. yang lain kan, ah, the colonial powers hmm. kan. mungkin itu konteks dosa tadi kan. Yeah. Hmm. So, pelbagai lagi. So, so yeah. interpretasi word dosa tu luas. Luas. Sangat luas. luas. Sangat luas. Dan dia, betul lah, hmm. Menjangkau masa. Menjangkaui masa, ya. Yeah. Melampaui masa. Ha dia kerana, Palestin ni dia isu dia tu selagi tak settle isu Palestin isu politik dunia keteru bergolak ha, dia dia macam sangat mempengaruhi pertama yang kedua dia macam yang Hafiz sebut tadi dia sangat kompleks dan complicated hmm. dia dia mempunyai akar akar sejarah yang lama tak deal-deal yang dibuat oleh para Anglo-Saxon ni apa Zaynis cable international ni punya terhadap tempat itu lah hmm. dan banyak-banyak tempat nak pilih situ juga hmm. tempet letak Maksudnya tanah dah ada dah Palestin Tempek dengan negara Israel kan. Letak tu. Seniman telah menyatakan suara dia dengan lirik-lirik dia lah. Lirik-lirik lirik-lirik ni dia panggil lebih senang dihafal apabila ada lagu. Puisi ada ada pun ada orang baca kan tapi yang ada lagu ni dia dia lebih dia lebih dia panggil dia bermelodi. Ah ha, ya? bermelodi so hmm. orang akan ingat kan. Dan pemilihan kata-kata pun mungkin mungkin mempengaruhi juga. Betul kan kita melihat dari segi contohnya Iwan Ford dia tulis lagu Suara Hati contohnya kan ha. kan kau dengarkanlah uh, derak sepatu mereka yang ditindas oleh pembangunan contohnya kan dan, dan dia ambil isu apa ni yang uh, yang tadi meletup tu ha. kita kira lokal sangat lah tu isu dia tu, amat ha? lokal kan nama tempat dia sebut ha. kan, ke, ha, nama tempat apa semua kan lokal tapi dia tahu bahawasanya seniman harus menyatakan penderian dia seniman harus memberikan apa yang seniman perlu berikan. Saya sebagai kaunselor profesional, saya, saya belajar psikologi, tamat dalam sarjana psikologi. Satu satunya dasar ialah menerima tanpa syarat. Klien saya datang saya tak boleh pilih. Hmm. Saya nak orang macam ni, contohnya pakai macam ni, dia latar belakang macam ni perangai tak boleh. macam doktor juga. Dia harus terima siapa saja datang sebagai pesakit dia, tak lah, tanpa mengira latar belakang, tak kira eh dah, dah tadi dah pergi ke suara, tak ada nampak pergi contohnya. Yeah. Kan? Unconditional. Unconditional ya? kan? Hmm. Ha, jadi saya rasa benda tu untuk untuk kita jelas kerana kerja-kerja kemanusiaan ini dia akan ha, dipanggil no boundaries kan tidak ada sempadan kemudian kita berada saya selalu sebut dalam perfect storm sekarang ni Bertembungnya dua tiga benda dalam apa yang berlaku pertama sekali kita akan ada cuaca yang menggila yang akan melebatkan seluruh bekalan shortage dalam masa terdekat okey musim yang dulu 5 5 musim sekarang dah jadi tiga cuaca panas. Yang kedua, kita ada perang yang tak selesai. Senang cerita kalau US dengan Ukraine itu ada bekalan gandum apa semua kan. Mempengaruhi dah, Europe dah, ada dah, dah kena dah. Lepas tu kita ada wabak ni lah. Wabak ni yang menyebabkan dunia dunia terhenti kan. binatang pun keluar sebab masa tu tu tak ada pencemaran, tak ada apa semua. Dan dan kita ada isu Palestin. Isu Palestin ni dia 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 macam frame kamera. is -hmm. there. Dia ada situ bila masa kita nak halakan kan kita tak halaukan pun rakyat Palestin tetap dibunuh tetap mati mm -mm. tanpa henti kan mungkin sebelum sebelum penubuhan negara negara haram dia lagi pun dah dah dah, dah shooting sekarang ni tetap tetap berlaku kan tetap berlaku dan kerja-kerja saya rasa bagusnya jika kerja-kerja kemanusiaan ni kita berjaya popkan benda tu kita popularkan dia at least seorang anak muda ataupun seorang rakyat Malaysia ni akan attach dengan satu NGO. Dan tak kira lah. Sebab Hafiz saya rasa bermula daripada rasa ingin menolong. Hmm. Kan? Masa dia not in it for the money. <laughs> kan? <laughs> tak ada kata oh boleh ataupun boleh pergi ke Palestin lah nanti naik flight uh, <laughs> business class. Dan tak ada kan? Semua alih rasa itu kan? Syabat. At least apabila, apabila setiap daripada kita, at least seorang rakyat Malaysia attach dengan satu NGO, walaupun sekecil-kecil. Hmm. Kalau Hafiz sendiri mungkin terinspirasi daripada seni. If, if if, you can pick a sat, kalau top three satulah kan tak kira artis luar hidup dan mati ataupun hati dalam uh, seniman dalam negara yang menginspirasikan kan. Sebab sudah sampai masanya mungkin NGO-NGO yang ada orang muda yang tahu untuk menggabur jalin benda ni. Hmm untuk mencari satu, saya selalu sebut, satu sweet spot. Satu sweet spot di antara uh, kita meletakkan isu-isu yang dilihat berat ke dalam satu medium, contohnya muzik, dan kita sebarkan kepada masa yang lebih besar. Sebenarnya itu ialah kerja genius dalam seni. Jika kita buat satu karya yang besar, kita berada dinikmati oleh lima orang sahaja, hmm. yang kononnya art tinggi, <laughs> dia, dia tak akan sampai tidak mengira latar belakang pendidikan apa semua kan so tahap pemahaman mereka akan mengikut tahap intelektual mereka tahap pendedahan mereka tahap kepekaan mereka terhadap tapi karya itu harus dibuat kita hmm. jangan tunggu semua orang cerdik baru kita nak buat hmm. kan Betul. kerana suatu hari jika semua orang cerdik barulah sebab kadang-kadang karya tu boleh mencerdikkan orang yes ah <laughs> ha, kerana suatu hari karya itulah yang yang urge uh, yang, yang yang tarik orang tu untuk untuk faham sesuatu hmm. isu Betul. kan So Hafiz, pilihan Syafiq. yang menjadi inspirasi <gifat> ataupun share tak kira lah. Saya, tak tahulah, saya kebetulan lah. Yang hmm. Minat saya kepada masa masa budak Bukan hmm. tahu pun apa kemanusiaan yeah. ni. Tapi masa saya bersekolah sekolah menengah Saya memang, so, tak tahulah, jadi minat dengan benda ni. Hmm. Dan of course waktu tu saya di asrama hmm. ni. Kan, dekat Rauk. Hmm. Minatlah Minat lah dengan apa, Che Guevara tu Che Guevara ya yeah. ha. The Black Panther movement yeah. dengan hmm. dengan Amnesty Abby Hoffman Yipis oh. tapi saya diraup Raub ni ya raup. takkan <laughs> boleh pergi punya kan ya yeah. tapi saya menyimpan angan-angan ajalah -angan hmm. dan benda tu sebenarnya terinspirasi dari minat saya terhadap muzik ya yeah. So, saya dengar lah macam-macam kan. -macam, lah. Saya dengar lah, Rich Against The Machine yeah, lah, yeah. dan semua ni. Waktu hmm. dia usia masih muda, hmm. mungkin terima kasih kat mak saya juga lah kot. Yeah. Dia yang rosakkan pemikiran yeah. rosakkan pemikiran ha. saya ni kan mak mak yang bagi ever empire dia dia, oh. dia dia memang dia, dia <laughs> memang every 2 minggu dia datang raut tu dia akan bawa kaset ni kan. oh bagus lah. <laughs> yeah, ha apa shout out to my mom ha ya ya hmm jadi tapi alhamdulillah minat tu dia kekal yeah. bila saya dah masuk universiti saya hmm. saya belajar buat arkitek dia benda hmm. tu kekal Hmm. Dan jalan tu pula dimudahkan lah Ini hmm. semua kerja Tuhan kan hmm. Bila berlaku pula bencana di Aceh tu hmm. Kebetulan pensyarah saya Pak Azam Salah satu hmm. sosok kemanusiaan yang Sangat Prominent Prominent hmm. di negara ini hmm. um, Mengajak saya Beliau pun hmm. arkitek juga hmm. uh, Dia ajak saya untuk bantu dia bina, bina Semula rumah yeah. So mungkin dari dari The, the sweet spot tadi tu yeah. The sequence tu macam kena je yeah. hmm. uh, Sampailah sekarang ni Sebab tu bila saya dalam mesi Dalam konteks kerja profesional saya di dalam mesi saya selalu me mengesyorkanlah kepada staf-staf kepada kepada apa the volunteer semua. Ah mm. uh, kerja-kerjalah, kerja ni memang sibuk tak habis. Mm. Mm. Tapi jangan lupa yang the world is huge. Yeah. And the world and the the thing that we are doing now is actually responding to a sophisticated complex world. Yeah, yeah. Yang memerlukan kompleksiti dalam kerangka mm. berfikir, mm. dalam pengetahuan. Mm. Jadi kadang-kadang saya bagilah orang dengar muzik, bagi suruh tengok filem tu filem. Yeah. Supaya Mungkin balik pada tadi yang Ilham sebut awal tadi tu inspirasi tu. Hmm. Tapi kalau tak dia buka jalan, yeah. inspirasi tu tak akan datang. Tak tu kan datang tu kalau mak saya tu tak gigih lah pergi, pergi yeah. central market beli kaset-kaset hmm. ni hmm. untuk hantar supply kaset ke anak dia mungkin saya tak jadi lah ini kan. Ya, betul. Geng CM eh? Ha? Geng CM. Ah CM. Betul. <laughs> Tapi sebelum tu lagi dia dekat Ampang Park tu lah dia punya. Ah, yeah, lah. yeah. Love music. Ya, apa ni kalau kita katakan uh, tidak ada perbuatan baik yang kecil. Betul. Kan? It's a small gestures pun senyuman Islam pun katakan senyuman. Betul. Ada hadis apa yang kamu buat sebesar zarah. Kan? Ini menunjukkan bahawasanya betul. jangan meremehkan kerja-kerja kecil kan contohnya dan dan yang kedua tadi dalam kita ada ada satu sesi sebelum ni kan kita selalu bercerita tentang adik guru membuka kita kepada adik guru yang lain yeah. kan satu satu sosok ataupun satu pemikiran akan buka kita kepada pemikiran yang lain kan inspirasi maksudnya tak ada hal kalau kita belajar di universiti terutama orang muda lah okay, itu tempat bereksperimentasi kita harus didedahkan selain daripada teks-teks buku-buku teks tu kita harus dedahkan kita kata saya, saya, selalu sebut sebagai macam kelas tuition lah. Kelas tuition. Apa kelas tuition tu? Kaset-kaset tu lah. Okey. Kan? Kelas-kelas tuition maksudnya tak ada dalam kelas kan? Hmm. Kita, kita tak ambil sains politik. Yeah. Ha, so race tu siapa, Mamak Mambia Abu Jamal ni? Yeah. Ha, itu tanya. Siapa Zapata ni? Yeah. Ha, siapa Che Guevara ni? Mm. Seorang so, doktor muda yang buat pengembaraan ke negara Amerika Latin. Mm. Terhasil buku The Motorcycle Diaries tu. Diaries. Ha, kan? sehingga sehingga dia menjadi Uh, kemenangan melawan uh, rejim Argentina tu orang oh, ingat dia eh, sorry di di Cuba tu orang oh, ingat dia orang Cuba dia orang Argentina hmm. kan? tapi yang kita cerita dalam kaset tu yang buka yang memberi inspirasi kepada kita ialah ibu bapa kita tu beruntung dengan jokit kan? eh ah ha, dengan jokit 12. ya ha, hari rabu 12. sana tengah, baca religiously read religious eh <laughs> okey maksudnya hari ni kebanyak kebanyakanlah kita kata kita tak kata ke siapa-siapa tapi penulisan lirik ni makin pupus Hmm. Seni pun seni, seni kata Terutama dalam Akhir-akhir ni lah Selain daripada kita baca puisi kan Kita ada lirik-lirik yang Setengah tu kalau, kalau kita tengok macam Bruce Springsteen punya ni kan Orang pegang dia punya lirik tu macam Hidup hidup aku berdasarkan lirik Lirik yang kau buat lah Satu album, belum album Tak kira lah Aliran muzik kita dengar kan Contohnya Sekarang ni Memang Saya rasa Satu benda yang patut buat Tak kira lah lagu tu berapa Minit ke lirik dia panjang ke kan tapi dalam dunia lirik yang makin pupus ni seniman harus buat kerja seniman ialah memecah bingkai-bingkai lama, mendobrak apa semua yang yang uh, so called yang lama tu memang memberi pencerahan benda baru. Apabila kita memberi sesuatu tidak semestinya diterima sekarang. Hmm. Kita kena ingat, itu bukan tugas kita dah tu, Betul. nak dictate. Kan, bukan tugas kita nak nak kontrol cuaca ni, kita hanya predict saja. Hmm. Tapi dia kena ada di situ Dan so, jangan lupa Kalau kita tak buat kerja tu yeah. Mungkin di pihak yang satu lagi yeah. Yang mungkin boleh Dilabel sebagai jahat lah yeah. Sedang dia membuat kerja-kerja yeah, tu Dia take over uh. the, rock, rock against communism yeah. Is a movement yeah. the, the the white power movement yeah. Membuat kerja-kerja tadi tu mm. uh -huh. so, Kalau tidak Di di counter Dengan kerja-kerja yeah. Yang yang bersifat baik yeah, lah yeah, Positif yeah, yeah. Secara mm. uh, Apa tu Secara Apa sajalah kes, mm. Kesastraan ke Ataupun yeah, like. yeah, yeah. Uh, mm. Seperti yang tadi Sebut tadi lah Dunia ni jadi macam gini bukan sebab tak cukup, bukan sebab orang jahat. Ah ya, ya, orang baik sebab tak buat apa-apa. Hmm. Dalam konteks ya, ni orang baik tu adalah seniman saya ya, kira. Ah seniman. Hmm. Ya. Seperti ya. mana kita terinspirasi untuk buat sesuatu, orang pun ada ideologi yang diorang orang. Ya, sama aje. Ha. <laughs> saya rasa semua orang ada peranan. Betul. Semua orang ada peranan. Macam saya bukan pekarya, saya mendengar karya kan dan saya akan ceritakan contohnya oh bagus ni lagu pitahati you kena dengar pada anak murid saya yang mungkin dengar lagu healing contohnya hmm. kan kerana it's okay you dengar lagu healing tapi there's another lagu lagi yeah. you, yang you kena dengar kan macam macam Hafim nasib baik mak sendiri bagi rage <laughs> kan terutama saya masa di, di Kelantan contohnya takkan berlaku lah benda tu kan melalui itulah pendedahan kita kita cepat mm -hmm. kan sebab dulu masa saya di di negeri saya saya pakai baju Che Guevara kan. Hmm. Orang cakap Azhar Mansur ke? Dia ingat pelayar yang Azhar ah, betul. Mansur. Ha, pelayar pelayar Langkawi <laughs> tu kan dunia tu. Ha, tetapi so, satu yang saya rasa harus dipertingkatkan oleh orang seni ialah transfer knowledge. Betul. Memindahkan pengetahuan. Kita jangan anggap semua orang lahir tu dah tahu apa semua kan. So dia tak tahu. Tak ini ialah tokoh segala tokoh banyaklah. <laughs> Maksudnya kita cerita Che Guevara itu. Ha, hmm. Tokoh Freedom, tokoh gerila tokoh hmm. kan dia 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 mempunyai banyak sisi-sisi lain sempat jumpa dengan Soekarno pergi ke Bandung contohnya kan banyak sisi lain yang bagus itu tak tak usah persoalah benda lain tu so kita kita ambil kan dan orang yang memberi kita inspirasi yang yang guide kita tu selalunya ramai anak-anak murid yang lebih hebat hebat daripada tok guru ni hmm. kita tak tak perlu nak marah juga pada adik-adik yang lebih hebat Pesan. kan kerana ledakan maklumat apa semua sekarang ni memang Banjir lebih daripada banjir lah, tsunami kan datang. So, you nak nak tapis macam mana? Bila anak murid tu dia lebih hebat, yeah. itu bermaksud ilmu yang kita sampaikan tu telah bercambah kan ya, bagus <laughs> Itu, ha, <baguslah>. ha, ha. <laughs> kan kita kita yang yang mungkin dewasa sikit lah yang jadi gatekeeper lah ha, kita jaga ni. ha so kita kita benarkan kerana kau apa tahu je ha. kau apa tahu kan saya about ni kelahiran Iqbal saya selalu share kan saya tengok dia ada dalam buku dia Javid Namah tu kan maknanya benihku bukan untuk ladang ini dia menulis hari ni ha, dia menulis 30 tahun kemudian hmm. barulah orang-orang dapat faham apa dia nak ataupun yang dia buat hari ni akhirnya 30 tahun baru orang berjumpa kan so kerja siniman ialah buat dan dan Hafiz berada pada satu NGO yang mesti ni besarlah nama dia kan berada di dah pergi hampir uh, 33 negara 33 lah 33 negara kan mana berada di situ turun kan terlibat saya rasa kita jangan ingat terlibat dalam hantar bantuan je gula beras apa semua kan pendidikan pun buat kan yang post post war pun apa ni pembinaan semula negara yang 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 hancur war torn country kan dia akan ada selagi dunia ni ada kan kerja-kerja itu dan memang mereka memerlukan pengkaderan ataupun rekrut yang yang banyak dan saya rasa orang muda yang ada suara orang muda yang faham pada benda ni harus um, anggap itu satu tanggungjawab kerana kita tak tak boleh kata tidak ada usaha baik yang sia-sia ha, senang kata kan so saya ucapkan apa ni setinggi-tinggi penghargaan kerana saya rasa memang komuniti kita memerlukan orang macam ni pertama sekali terima kasih atas tadi penghargaan tu hmm. tapi ini secara simbol aja hmm. Secara metafora. Ya, yeah, ya, yeah, metafora. Uh, perkara itu tak dapat di, tak dapat saya terima. Ya. Yeah. Sebab <laughs> hmm. objektif dia adalah um, ataupun pertanyaan dia hmm is there such a thing called altruism. Ya, yeah, altruism. Hmm. Altruism ni apa bahasa Melayu dia? Hmm. Um, hmm. Keikhlasan. Hmm uh, mungkin belum sampai lah. Yeah. Jadi hmm. agak berbahaya kalau uh, memberi awal. Memberi Ayang. penghargaan ah, atau awal. memberi yeah. tahniah atau ah. begitu kan sebab um, it's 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 a different kind of, yeah. of work. Ya. Tempatan. Ah dan tentang Messi tadi tu Messi Malaysia ni alhamdulillah dia setakat ni sampai 24 bakal 25 tahun ni. Yeah dia berdiri atas bukan sebab dia ada duit ya yeah. bukan sebab saja benda tu penting mm. bukan sebab dia ada sukarelawan yang baik mm. itu benda tu pun penting mm. tetapi bagi saya saya rasa atas dasar uh, kepercayaan yang diberikan. itu yeah. so, enjin yang menggeraklah. Mm. itulah enjinnya. Mm, yeah. Tu sustain the organisation. Mm. Apa yang dilakukan ini dia belum belum mencapai kemuncak dia. Mm. Kita is about process. Kita mungkin sebahagian orang yang berjalan atas jalan tu menuju pada satu tempat yang yang nak tu kan. Karena cuma usaha baik a uh, pendedahan yang kita perlu beri, terutama info-info yang kita rasa tepat mm. tepat kan untuk apa yang yang berlaku memberi kefahaman sebenar, Merci harus terus buat banyakkan lagi kolaborasi dengan uh, mungkin seni ada ada pemuisi, ada bidang-bidang bidang-bidang uh, yang... Nah, yang yang begini yang kita rasa uh, dalam popular culture ni cepatnya mesej itu sampai kepada kepada khalayak. Terutamanya saya harus dia. berterima kasih hmm. kepada Pita Hati. Hmm. Ilham secara khusus. Yeah. Sebab Uh, membuka ruang tadi tu. Hmm. Sebab kalau tak tanpa medium ni. Hmm. Medium ni saya tak pastilah sama ada medium tu adalah pita hati ataupun muzik ataupun, yeah. uh, ataupun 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 seni. Eh, right? ha, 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 yeah. Tapi pita hati membuka medium tu hmm agar kerja-kerja kemanusiaan ni dapat disampaikan indirectly. Yeah. Ya, baik, baik secara idea, baik yeah. secara apa lah hiburan okey. Ya yeah, ya yeah, nah, ya. Yeah, tapi yeah. disampaikan, yeah, digemukkan. Yeah, yeah. Hmm dia, dia seni apabila seni itu menjadi sampai apa benda dia nak sampai kita rasa terhibur so seni jadi, jadi hiburan hmm. ya gitulah kan dia asalnya dia bukan bukan masuk untuk hiburan kan seni-seni hmm. ini, ni dia, dia kalau kita kata salah satu kurniaan antara benda paling tinggi kalau kita tengok zaman al-makmum semua tu berada dalam kawasan istana eh sorry berada dalam kawasan uh, dipanggil kita kata macam masjidlah kan hmm. itu tempat-tempat karya-karyanya turun sama ada penulisan sama ada bunyi-bunyian pencitaan penigita kesita apa semua di situ dia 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 tidak tak, tak elok dia ah, dia ada konteks ah, dia ya. ada konteks dia dan dan sebagai seniman saya rasa ilham mungkin evolusi haru bergerak peka tengok terhadap apa apa yang yang berlaku dan dan sekarang ni kita tengok kolaborasi tu berjaya lahirnya lagu tersebut dan dan Mersi pun terlibat secara aktif Mersi dah ada buat kerja Mersi kan semua tapi mungkin penambahan ilmu ni, ilmu ni mungkin lebih melonjak terutama memberi membuka uh, sweet spot tadi berada pada <laughs> sweet spot tadi tu dan dan buka kepada kepada orang lain. Mungkin kata-kata akhir. Kata-kata akhir. Untuk hari inilah, jangan lepas ni tak <laughs> cakap pula. <laughs> Emosi tanpa konteks dan ilmu itu adalah sia-sia. Itulah kata-kata akhir kata -kata, dia kata, -kata saya. Okey Hafiz. Kalau tak ada akhir, jauh yeah. lagi nak pergi. Yeah. <laughs> yeah. Tapi terima kasih lah. Saya rasa um, sesi hari ini pun membuka satu medium juga. Yeah, yeah, yeah? Yeah, yeah. Saya mm -hmm. tak pasti sejauh mana dia boleh pergi. Yeah. Tapi buat Galdor pun masa dia buat live air tu pun, dia pun tak jangka, tak tu jangka tu sebesar tu. Yeah. Jadi hmm. saya ucapkan terima kasih sebab hmm. ada platform ni. Yeah. Dan saya seru rakyat Malaysia dan mungkin secara khusus anak-anak muda lah, mm -hmm. untuk Ambil tahu, setelah tahu, treat it seriously. Sebab pada akhirnya dunia ini milik anak muda. Ya. Yeah. Pada akhirnya dunia ini milik anak muda. Bak anak, sem anak semua bangsa. Katanya pram. Hmm. Okay. Ketamasha ya. anak muda tu. Ah, ya. Yeah. <laughs> Jadi, uh, terima kasih kepada sahabat saya ini. Uh, Ilham daripada Pita Hati dan Hafiz daripada Mercy Malaysia. Kita telah um, melihat satu sisi bahawasanya seni ini dia sangat powerful dalam menyebarkan uh, message dalam menyampaikan uh, terutama dalam kerja-kerja kemanusiaan yang yang kita rasa kita sedang berada dalam krisis kemanusiaan ah, pada hari ini. Okey dan diharap usaha kita yang kecil ini uh, dapat sampai beli tiket untuk tamasya anak muda yang akan dibuat di Geospace PJ pada 5 dan 6 Januari. Sehingga itu kita jumpa lagi. Uh, selamat petang. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.